Hujan lebat sejak 2 pagi tadi turut menyebabkan banjir di Batu Pahat, Johor. Sehingga 1 tengah hari tadi, jumlah penduduk dipindahkan ke pusat pemindahan banjir ialah 23 orang daripada 10 keluarga. Mereka ditempatkan ke Dewan Pusat Pemulihan dalam komuniti PDK Lorong Telekom Ekoran Rumah yang dinaiki air. Pegawai Angkatan Pertahanan Awam APM daerah Batu Pahat, Leftenan Muhammad Fazi Abdul Aziz berkata, kawasan terjejas ialah Lorong Budin di Jalan Batu Pahat, Air Hitam. Jelas beliau, hujan lebat berterusan lebih 2 jam mengakibatkan limpahan air dari sistem perparitan berdekatan kawasan perumahan. Ia melibatkan paras ketinggian air kira-kira 0.3 meter daripada paras jalan raya. APM akan meneruskan pemantauan terhadap paras air di kawasan terlibat dan sekitarnya.